General Electric GE mengesahkan komitmennya untuk terus melabur di Malaysia dengan nilaian sebanyak $80 juta atau sekitar RM331 juta dalam GE Engine Services Malaysia, GEESM. Komitmen baru itu turut dibuat dengan penubuhan Pusat Perkhidmatan Teknologi Maklumat IT Global di ibu pejabatnya di Malaysia. Dalam satu kenyataan, Ketua Pegawai Eksekutifnya John Flannery menjelaskan pelan pelaburan dalam GEESM ialah menyediakan bengkel perkhidmatan enjin pesawat serta keupayaan kemahiran untuk menyokong penyelenggaraan, pembaikan dan baik pulih MRO enjin LEAP SCFM International yang serba moden. Kerja MRO ke atas LEAP menunjukkan kecemerlangan kejuruteraan bagi bengkel di Subang, menjadikannya kemudahan sedemikian yang pertama di luar Amerika Syarikat bagi GE. Manakala hub IT global yang canggih itu merupakan antara 3 pusat sedemikian di dunia dengan sasaran operasi sepenuhnya pada 31 Oktober tahun ini. Global IT Service Desk akan mempunyai 130 pekerja tempatan dan Malaysia adalah lokasi terbaik bagi GE mengakses tenaga kerja global yang berkemahiran tinggi. Dengan pelaburan baru, GE Engine Services Malaysia dan Global IT Service Desk, ia jelas menunjukkan komitmen GE terhadap keyakinan masa depannya di Malaysia.